Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Qala Allah Ta'ala fil kitabil aziz ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus shiyamu kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Amma ba'd. Alhamdulillah, terima kasih Sayyidul Fadilah Tuan Imam pada malam ini. Seterusnya pimpinan utama Surau Taman Wakaf Siti Aisyah yang berikan ruang dan peluang untuk bersama dengan tuan-tuan yang mulia, dan seterusnya hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah sekalian. Kita masih lagi diberikan kesempatan untuk berada dalam bulan Ramadan yang mulia, dan perlu untuk kita fahamkan dengan sepaham-pahamnya bahawasanya Ramadan yang datang ini tidaklah menjadi satu peluang yang boleh kita dapati pada masa akan datang. Sebab itu ulama di zaman salafus soleh senantiasa menginginkan moga-moga disampaikan dalam bulan Ramadan. Antara yang disebutkan dalam kitab Al-Lataiful Ma'arif karangan Ibn Rajab Al-Hambali, apabila masuk saja bulan Ramadan, ulama di zaman salafus soleh mereka akan membacakan doa Rabbana taqabbal minna setiap malam, daripada malam pertama Ramadan sampai malam last Ramadan, kemudian disambung 5 bulan sampai akhir petang Safar. Masuk malam Rabiul Awal, mereka akan baca pula doa Allahumma ballighna Ramadan, 6 bulan sampai bulan Syaban last. Dan bila masuk Rajab Syaban tu ada doa yang khusus, Allahumma barik lana fi Rajabin wa Syaban wa ballighna Ramadan. Dan ini dinakalkan oleh Imam Ibn Rajab Al-Hambali dalam kitabnya. Kerana Ramadan ini ada beberapa kebaikan yang Nabi SAW santunkan kepada kita untuk kita ambil kebaikan. Yang pertama, titik motivasi tertinggi dalam sepanjang tahun hanya muncul dalam bulan Ramadan. Kerana itu kata Nabi SAW, yang pertama masuk bulan Ramadan, pintu syurga dibuka ke semuanya. Yang kedua ditutup rapat ke semua pintu neraka, dan yang ketiga dibelenggu para syaitan. Dan bila mana disebutkan tentang kelebihan tiga-tiga benda ni, ia memberikan khabar gembira kepada orang beriman bahawasanya Allah Subhanahu Wa Taala sedang melorongkan satu perjalanan Ramadan yang cukup dimudahkan oleh Allah. Cuma tinggal lagi yang ada dalam bulan Ramadan adalah kita dengan diri kita, yang ada yang kita kenal sebagai nafsu dan sebagainya. Sebab itu bicara berkenaan dengan syaitan yang dibelenggu, para ulama mengatakan yang dibelenggu itu adalah syaitan-syaitan besar, syaitan-syaitan yang berpengaruh, syaitan-syaitan yang mampu untuk memberikan perintah, syaitan-syaitan yang mampu untuk menggerakkan bala tentera, jannatul maradah, iaitu jin-jin ataupun syaitan-syaitan yang mampu memberikan kemudaratan. Kalau tengok pada kaedah kita ni, kira geng-geng 48 kat atas kan, sampai turus 3, jusa C, jusa B, lepas ni lah. Yang tinggal bawah ni cuma geng-geng pemangku pun tak, dia akan turun ke bawah lah. Sebab tu bila sebut masuk dalam bulan Ramadan, kita akan dijauhkan daripada tipu daya kelompok ini. Namun begitu, kita menarik sebentar berkenaan dengan bacaan daripada Sahibul Fadilah Tuan Imam kita pada malam ini, yang mana telah pun bertepatan kita baca surah Ibrahim, surah yang mana dimuatkan padanya ada dua benda besar dalam surah ni. Yang pertamanya adalah tarhib, yang keduanya adalah targhib. Bagaimana kita sebut kata tarhib, memberikan satu bentuk siap sedia dan siap siaga kita berhadapan dengan segala masalah ujian di atas muka bumi. Yang keduanya targhib, bagaimana ancaman yang Allah Ta'ala munculkan dalam surah ini. Antara yang dibacakan tadi oleh Sahibul Fadilah Tuan Imam kita adalah pada ayat yang ke-22 surah Ibrahim. Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, wa qala asy-syaitan lamma qudiya al-umru inna Allah wa'adakum wa'adul haqq wa'adtukum fakhtalaftukum. Kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala, di hari akhirat, apabila selesai segala penghisaban yang terakhir, manusia terakhir yang dimasukkan ke dalam syurga dah selesai, dan kumpulan manusia yang telah pun dicampakkan ke dalam neraka selesai. Kedua-dua ni dah habis dah, tak ada dah. Yang mana masuk syurga dah masuk, yang masuk dalam neraka pun dah masuk. Dan ketika itu kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala, Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengungkapkan bahawasanya berkatalah syaitan,
Dan syaitan ini, kata Imam Hasan Al-Basri, syaitan berkata di atas mimbar yang dibuat daripada api neraka, di dalam neraka yang paling dalam, iaitu neraka Jahannam. Dan syaitan mengatakan apa? Sesungguhnya Allah telah menjanjikan kepada kamu, innallaha wa'adakum wa'adal haqq wa wa'adtukum fakhtalaftukum. Kata syaitan, sesungguhnya Allah telah memberikan janji kepada kamu, uiddat lil muttaqin, Allah mempersiapkan janjinya, innallaha la tukhliful mi'ad, Allah tidak pernah mensia-siakan ataupun berselisih dengan janji Allah. Segala nikmat syurga, balasan kebaikan, ganjaran tertinggi yang Allah Ta'ala rangkumkan pada 3 konotasi yang berbeza, kata ulama. Yang pertama adalah hasanah. Hasanah ni kebaikan yang bakal kita peroleh daripada dunia sampai ke alam barzakh, yang dia datang dalam bentuk segala macam perkara kebaikan. Kalau Al-Qurannya dengan hasanah, sebab tu kalau baca Quran satu huruf dia akan dapat ganjaran, nama dia hasanah. Kemudian selepas hasanah ada ajrun. Ajrun ini bernilai pahala yang bakal memberatkan timbangan mizan, yang membolehkan untuk kita dimasukkan ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ketiganya adalah jazaul a'zam, ataupun balasan yang paling tinggi. Dan perkara ini juga dimuatkan dalam banyak ayat Allah Subhanahu wa taala. Dan semua perkara ini adalah termasuk dalam janji-janji Allah, bukan manifesto, janji, garanti daripada Allah Subhanahu wa taala. Manakala syaitan dengan segala khutuahnya, dengan segala tipu daya muslihatnya, dengan segala perancangan taktikalnya, dia menggunakan jumlah yang sama, iaitu manifesto yang seakan-akan sama, menjanjikan kesenangan kehidupan, dan dia sendiri mengaku di depan seluruh manusia ketika mana menyampaikan khutbahnya di mimbar di dalam neraka, bahwasanya aku berjanji dan aku bersalahan dengan janji aku. Dan kata ulama, antara benda yang memberikan khabar gementar kepada kita, iaitu janganlah kita memiliki sifat seperti syaitan yang memang berniat untuk berjanji tetapi tidak mahu menunaikannya. Apatah lagi kalau di dunia orang berjanji kepada kita bulan dan bintang dan sebagainya, tidak dikotakan, kita merasa menyesal, kita merasa sakit hati, kita merasa kecewa. Ini kalau kecewa di dunia, mampu lagi untuk kita tarik handbrake dan kita boleh U-turn. Tapi bila masuk dalam neraka Jahannam wal-'ayazubillah, orang-orang tersebut hanya akan duduk dalam kunjungan nadamah, duduk dalam kunjungan nadim, iaitu satu penyesalan yang tidak kunjung padam daripada hari pertama tu lagi. Bahkan dalam surah yang lain Allah Subhanahu wa taala muatkan bahawasanya di hari akhirat kelak, apabila semua orang dah selesai berkenaan dengan kedudukannya, sama ada mendapat syurga ataupun neraka, Allah Subhanahu wa taala firmankan dalam surah Al-Furqan antaranya, idza ra'atuhum man makanin ba'idan sami'u laha taghayyuda wa zafira. Kata Allah Subhanahu wa taala, apabila neraka itu melihat mereka dari tempat yang jauh, maka mereka mendengar kegeraman suara neraka dan nyala apinya. Bila mana orang dah dimasukkan ke dalam syurga dengan dipersilakan dengan sebaik-baik persilaan, ada yang masuk melalui pintu rayyan yang dapat daripada jalan puasa, ada di kalangan wanita yang duduk dalam keadaan boleh memilih pintu-pintu yang nak dimasuki, manakala ada orang yang masuk melalui setiap pintu yang dikenali sebagai pintu sabar. Allah Ta'ala mempersiapkan malaikat untuk duduk di setiap pintu dengan mengungkapkan kalimah salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbaddar. Dan ayat ini tuan-tuan, lebih ironinya dia akan muncul selepas daripada surah Ibrahim, iaitu pada surah Ar-Ra'd. Dan betapa dahsyatnya janji-janji Allah yang Allah Ta'ala telah pun munculkan dalam Al-Quran akan dikotakan setiap satu inci dan setiap satu hunnya di pandangan mata kita di akhirat kelak. Dan ketika itu, dalam waktu yang sama, bagi kelompok orang yang menyalahi, yang bersifat dan bertindak menentang Allah di atas muka bumi, mereka ketika mana dicampakkan ke dalam neraka, kata Imam Abu Fida bin Ismail Ibn Kathir, pada ketika mereka dicampakkan ke dalam neraka itulah malaikat sambil mencampakkan mereka dan bertanya, tidakkah datang kepada kamu sebarang ataupun seseorang yang memberikan peringatan? Dan ketika itulah mereka ini menjawab,
Benar telah datang kepada kami peringatan, tetapi kami telah pun menyalahi mereka, kami telah mendustakan mereka. Dan persiapan orang-orang sebegini bukan dipersilakan dengan santun susila, tetapi dicampakkan dengan sekuat-kuat campakan. Pada satu ketika baginda Nabi SAW bersama dengan para sahabat, dan kemudian terdengar satu dentuman. Hadis ini direkodkan dalam hadis riwayat Imam Muslim. Tengah berjalan dengan para sahabat, kemudian Nabi SAW mendengar dentuman, dan kemudian senyap seketika Nabi dan para sahabat, dan kemudian Nabi bertanya kepada para sahabat, adakah kamu mendengar suara dentuman itu? Bahkan kata sahabat yang lain, sesungguhnya kami mendengar ya Rasulullah SAW. Dan Nabi bertanya lagi, adakah kamu tahu bunyi apakah dentuman itu? Maka dijawab oleh para sahabat, sesungguhnya Allah dan Rasulnya lebih mengetahui. Maka Nabi SAW mengatakan, sesungguhnya itu adalah bunyi satu batu yang telah pun sampai ke dasar neraka Jahannam. Dan bilakah dilemparkan batu itu? Maka dijawab oleh para sahabat, sesungguhnya Allah dan Rasulnya lebih mengetahui. Dan kata Nabi, batu tersebut telah dicampakkan 70 tahun sebelum daripada ini. Satu batu yang dicampakkan daripada tebing awal menuju ke neraka Jahannam, yang merupakan titik terdalam neraka, memiliki kapasiti kekuatan api yang paling panas, iaitu yang dibentukkan dan dinampakkan dalam pandangan api yang berwarna hitam, dan nilai masa yang perlu diambil untuk sampai ke dasar adalah 70 tahun. Sebab itu dalam doa kita ketika mana berlakunya kematian, kita minta, ya Allah, jangan jadikan kubur mereka salah satu daripada lubang-lubang api neraka. Kita biasa dengar benda tu. Dan sepatutnya gagasan-gagasan ini, kerangka keinsafan ini perlu untuk kita letakkan dalam hati. Seperti mana kata Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala, orang beriman itu dunia di dalam tangan, akhirat di dalam hati, dan kematian di kelopak mata. Dan itu adalah jalan orang beriman yang selamat. Maksudnya dia akan sentiasa berhati-hati supaya tidak terjerumus di kalangan orang-orang yang bakal dijadikan bahan bakar di dalam api neraka. Dan lebih menyayat hati dalam ayat yang sama, bila mana Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan bahawasanya syaitan berkhutbah, dan khutbah itu adalah khutbah yang menggoncang setiap hati manusia yang ada di dalamnya. Kerana mereka sudah tidak ada lagi harapan yang nak diletakkan, melainkan perlu untuk menjalani hukuman titah perintah Allah Subhanahu Wa Taala bersama dengan iblis. Dan iblis pula dalam masa yang sama, kata Allah Subhanahu Wa Taala, dia berlepas diri daripada apa yang berlaku ke atas diri manusia itu. Sebab itu kata Allah Subhanahu Wa Taala dalam riwayat, dalam Quran, dalam ayat yang lain, kata Allah, betapa adanya desakan ataupun bisikan-bisikan syahdu yang membuatkan kita terseliuh jalan yang menuju Allah, dikhanakan oleh kewujudan syaitan-syaitan yang datang daripada kalangan jin dan manusia, yang kita selalu jumpa dalam surah An-Nas. Kita akan jumpa kalimah Al-Khannas itu, yang akan meniupkan was-was fis sudur, yang akan meniupkan satu rasa yang tidak ada ketetapan dalam hati supaya bertindak menentang Allah Subhanahu Wa Taala. Dan bila ditanya siapakah yang tergolong dalam golongan sil khannas ini, tidak lain tidak bukan, kata Allah, minal jinnati wan nas. Nak beritahu dekat kita, ada juga di kalangan manusia yang ada potensi yang mampu untuk memikul tanggung satu peranan sebagai syaitan. Ketika mana ditanya kepada Abdullah ibn Abbas radhiyallahu an, adakah syaitan di kalangan manusia? Maka kata Abdullah bin Abbas, memetik ayat ini, minal jinnati wan nas, dan dikatakan ada di kalangan manusia, iaitulah Fir'aun, yang mana bukan sekadar melakukan dosa tertinggi, bukan sekadar mengajak manusia melakukan maksiat, bahkan lebih buruk dan lebih menjelekkan, dia pula menghalang orang nak melakukan kebaikan. Maka tiga karakter ini patut dan lebih-lebih utama kita usaha untuk tidak termasuk di kalangan mereka. Kalau kita tak mau jadi orang yang baik ataupun orang yang senantiasa mendekatkan daripada Allah, jangan kita jadi orang menghalang orang untuk mendekatkan daripada Allah. Ataupun kita dah buat dosa banyak, jangan kita duk ajak orang. Sebab syaitan ni, kata ulama, dia berdiri pada akronim dia, SYAITAN. Syaitan yang ajak ilmu tambah ahli neraka. Yang tu dia punya ketetapan. Dia mesti setiap hari akan fikir macam mana nak cari downline dia. Sebab dia tak mau keseorangan, kerana dia telah bersumpah janji depan Allah untuk menyesatkan anak cucu Nabi Adam.
dan kita adalah anak cucu Adam alaihissalam, dan kita ada potensi untuk diragukan hati supaya tidak lagi mengikut perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu yang pernah, kalau tak silap saya, kita pernah sebutkan antara manifesto syaitan, dia datang dengan dia ada dua prosedur dia ada dua ketetapan. Yang pertama, dia akan berusaha untuk jadikan kita sejahat-jahat manusia yang memiliki 3 karakter tadilah: buat dosa, ajak orang buat maksiat, dan menghalang orang buat pahala. Yang tu. Dan untuk kita mengenal kelompok ini agak senang, sebab kita boleh nampak daripada karakter dan juga watak pewarakan mereka, dengan nilai-nilai keburukan dan juga nilai-nilai ketidakimanan itu, kekufuran mereka kepada iman, walaupun mereka adalah Islam. Tetapi yang kita risau adalah yang kedua, manifesto syaitan yang datang dalam gelap malam, yang tidak nampak pada pandang mata, iaitu dia menjadikan kita satu orang yang merasa lebih baik daripada orang lain. Dan ini menyelinap masuk pada setiap saf-saf di masjid surau. Dia masuk ke dalam setiap hati orang yang berbicara dan orang yang mendengar apa yang dibicarakan. Dia masuk kepada setiap ahli qira', orang yang baca Quran. Dia masuk kepada setiap ahli hadis. Dia masuk kepada setiap ahli faqih, para fuqaha. Dia masuk kepada setiap alim ulama. Bila mana kita berdiri pada titik merasakan dan menyatakan aku lebih baik daripada orang lain, mana masa dan ketika itu jugalah kita adalah orang yang telah pun tersungkur di pintu keimanan kepada Allah dan kembali untuk menjilat dan menghirup tipu daya syaitan, wal'ayazubillah. Sebab itu tuan-tuan, antara benda yang kita nak kena fahamkan dan kita ambil kesempatan sepanjang bulan Ramadan ini, saya bawakan satu kempen yang mudah, iaitu kempen pada bulan Ramadan, jadilah ahlullah bukan ahlu syaitan. Macam mana? Satu saja, saya tak ambil semua benda, satu saja, iaitu elakkan diri kita daripada menjadi saudara syaitan. Macam mana kita saudara syaitan? Salah satu sifat ciri orang yang menjadi saudara kepada syaitan adalah orang yang membazir. Dan dalam bulan Ramadan kita mungkin akan tak ada masalah berkenaan dengan salat fardu, kita tak ada masalah dengan Quran, kita tak ada masalah dengan nak menahan diri daripada berbuka. Tetapi masalahnya muncul bila kita berbuka puasa. Yang ni yang cukup risau. Kata Nabi SAW, Allah mempunyai hak kepada 3 orang manusia, dan hak-hak itu salah satunya adalah doa daripada orang yang berpuasa sewaktu dia mula berpuasa sampai berbuka. Dalam satu lagi hadis, Nabi mengisyaratkan waktu yang paling mustajab untuk berdoa adalah dekat-dekat dengan waktu berbuka. Okey, bila kita faham situasi ini, maksudnya sepanjang waktu kita berpuasa, ia adalah platform untuk kita melantunkan segala permohonan hajat. Segala benda yang mustahil kita minta Allah Ta'ala makbulkan. Kita ada kesakitan yang tidak ada penyembuhan di kalangan pandang manusia, maka kita minta Allah untuk meleraikan kesakitan itu. Kita ada kesesakan dalam kelapangan harta, maka kita minta Allah berikan makhraja, jalan keluar. Kita ada kasih sayang yang berada pada kedudukan yang bakal diputuskan ataupun berantakkan hubungan silaturahim, maka kita minta Allah memuslihkan, Allah membina semula kebaikan kasih sayang di kalangan kita. Dan bila mana kita berdoa daripada mula kita puasa sampai berbuka, maka Allah pasti akan memakbulkan. Kemudian dalam waktu yang sama, kena ingat bila kita berbuka puasa, jangan dikira banyak mana jam kita menahan lapar. Ada orang, dia punya mindset dia fikir dia tahan lapar 13 jam 30 minit, maka dia nak kena rembas masa buka puasa 13 jam punya makan. Sebab tu yang bila masuk pasal Ramadan, diisinya setiap ruas jari dengan setiap plastik untuk dibelikan makanan. Bila sampai ke rumah, yang makan cuma ayam, buah kurma 2 biji, roti john 1 jorai. Hak lain pergi ke mana? Ditung sampahkan. Maka tak jadi satu kepelikan. Tahun 2021 statistik dikeluarkan, 1 hari sahaja di bulan Ramadan, makanan yang disiarkan, yang ditung sampahkan, makanan yang tidak disentuh, sebanyak 7 tan makanan. 7 tan bukan sikit bang, 7,000 kilo. Kalau kita buat bendam, ada 5 relung, pakai benih 297, nak dapat 7 tan padi dalam 5 relung tu, kena ambil masa 4 bulan. Tu pun kena jaga racunnya, kena jaga bajanya, kena tahu kaedah nak jaga bendam tu, nak jaga padi tu, baru dapat 7 tan. Yang ni 7 tan sehari. Kalau kata sebulan 30 hari, ada 210 tan, 210,000 kilo makanan. Tapi dalam planet yang sama, kita merasakan kita adalah orang yang benar berpuasa kerana Allah. Sedangkan dalam waktu yang sama, kita ahlu syaitan, kita menjadi saudara kepada syaitan. Cukup
kita meminimalkan pembukaan berbuka puasa kita takat benda-benda yang patut padan. Makan kurma 2 biji, minum air dah okey dah kot, boleh bangkit berdiri dah. Dan kena ingat, waktu nak makan tu dia mula daripada buka puasa sampai sahur. Lepas buka puasa tu tuan-tuan nak makan apa makan lah. Nak makan lubah ke, nasi apa ni, mandi ke, nasi madrut ke, nak pepak tiang masjid ke, silakan lepas pada tu. Tapi jangan kita ni dahagi tamak haloba sampai last kali makanan itu tidak menjadi satu kekuatan membina tenaga untuk kita beribadah, tetapi akhirnya ditung sampahkan. Ada sahabat saya, dia kata makan kurma pun dah cukup dah, daripada mula sampai la dia kata makan kurma. Saya tanya kurma apa? Ajwa dia terdak, kurma kambing, kurma ayam, kurma daging. Tu aku pun boleh kalau kata kurma tu. Cuma nak apa? Tolong jangan lakukan pembaziran sebab dia terlalu nipis. Sebab tu jangan kita bawa satu perspektif bila ditanya kenapa berpuasa, nak merasakan kesusahan orang miskin yang tidak ada makanan. Siangnya betul, sebab puasa sungguh. Malaysia 13 jam 30 minit. Tahun ni paling cepat South Africa 11 jam. Kalau ada muka rasa Man versus Wild, jenis muka memang Abang Mail Kerbau punya geng, hantar pergi Iceland. Mereka puasa 16 jam 50 minit, 17 jam tahun ni 17 jam. Jadi kalau kita ni dah tahu rasa kesengsaraan orang miskin tak ada makanan ketika ketika berpuasa, tolong bawakan naratif yang sama ketika waktu berbuka. Jangan masa berpuasa seperti orang miskin, tetapi masa berbuka Firaun pun tepuk kepala. Daripada pintu depan sampai ke dapur penuh makanan. Anak cucu duduk tengah berenang atas ikan cencaru yang belah belakang tu. Bahkan ketika berbuka puasa macam zoo dah setengah. Siput ada, kambing ada, lembu ada, ikan ada, burung ada. Tinggal boya pun mujung lepas kata tak boleh makan. Kalau tidak dengan boya dia buat belah belakang, buah cabai. Sebab itu bersederhanalah dalam keadaan kita berbuka puasa, sebab kita bukan nak membawa satu pahaman revenge of the fallen. Tahu revenge of the fallen? Ramadan ini sifatnya transformasi, bukan nak jadikan kita transformer. Kalau transformer tu yang main revenge of the fallen, pukul 5, pukul 6 dia buka t-shirt, dia letak perut dekat atas simen, pasal perut dah pedih lah. Tak boleh piah dia kata kan. Time buka puasa dia kata ini revenge, balas dendam. Jangan balas dendam. Ramadan tak ajak kita untuk balas dendam. Dia nak ajak kita supaya minimal seminima mungkin. Abdullah bin Mas'ud satu ketika di zaman pemerintahan Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu an, dia dibawakan makanan yang begitu hebat, makanan yang begitu istimewa. Ketika mana dia melihat makanan itu, maka dia menangis. Kerana apa? Dia kata, di saat aku bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku tidak pernah makan makanan ini dan aku tidak pernah melihat Rasulullah SAW makan sebegini rupa. Dan inilah yang ditunjukkan oleh orang-orang yang menjadi produk awal baginda Nabi SAW. Tuan-tuan bayang, Sayyidina Umar ketika mana dia menjadi pimpinan utama umat Islam, mengambil kunci Baitul Maqdis, baju yang dipakai oleh dia mempunyai 16 tampungan. 16 tampungan orang yang menguasai sebahagian dunia. Kita baju bukannya bertampung lagi. Bukan kata baju, tayar pun bukan tampung dah lah. Pergi beli tayar baru terus. Tapi kedudukan kita, keadaan kita berselisih dengan apa yang dilakukan oleh para sahabat ridwanullah alaihim ajma'in. Dan kita masih lagi berintonasi ahli syurga. Di mana? Celah mana? Sebab itu paling tidak dengan ayat yang dibacakan oleh Sahibul Fadilah tadi, memberikan kerisauan, titik-titik keinsafan pada diri kita. Moga-moga kita bermohon kepada Allah, bukan kita lah yang mendengar khutbah itu. Dan kata ulama, kalau kita tak mau jadi orang yang mendengar khutbah itu, jadilah orang yang senantiasa menadah telinga mendengar khutbah-khutbah di dunia. Tak kira lah khutbah Jumaat ke, kalau ada tolong hadir. Khutbah hari raya tolong dengar. Khutbah gerhana tolong dengar. Khutbah istisqa tolong dengar. Khutbah nikah pun dia jadi jegir sikit dia dah. Tadi nak lena abang khutbah nikah panggung tu khutbah nikah pun tolong dengar. Sebab khutbah-khutbah ni kalau kita banyak dengar atas muka bumi, nasihat kata ulama, di akhirat kelak kita tidak akan didudukkan bersama di kalangan manusia mendengar khutbah daripada iblis laknatullah alaihi ajma'in dan kelompok-kelompok yang mengikut dia. Sebab itu dalam ruang yang terakhir ini
Kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala, moga-moga diberikan kekuatan dan kesabaran untuk menelusuri perjalanan akhir-akhir Ramadan, dan moga Allah Taala berikan keberkatan sepanjang Ramadan ini kepada kita dan sampaikan kita ke malam Al-Qadar, dan kemuncaknya adalah dengan membacakan doa Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anni, dan minta Allah Taala berikan keampunan dengan keampunan yang datang bersama dengan sampul kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi moga-moga takat turut perkongsian. Mohon maaf masa tuan-tuan, terima kasih atas perhatian. Kalau ada kebaikan mohon tolong sebar lebarkan, kalau ada keburukan mohon tolong jauhkan. Bak kata pepatah, sedap makan dikunyah-kunyah, sedap kata diulang-ulang. Kalau ada kekasaran bahasa tu bicara terlajak kata terasa di mana-mana, saya minta maaf banyak-banyak pada hujung rambut sampai hujung nyawa. Bulan cerah hilang gelap, bolehlah Tuhan turun ke payung. Kalau ada salah dan silap, bolehlah Tuhan maafkan saya. Dari jauh menjunjung duli, dari dekat menjunjung sembah. Mohon maaf sedih diberi kalau ada silap dan salah. Kalau ada kebaikan dan sebagainya, saya minta tuan-tuan bolehlah untuk panjangkan. Dan akhir kalam daripada saya, sekecil-kecil ikan pasti ada isinya, sebesar-besar ikan pasti ada tulangnya. Jadi kalau banyak yang saya cakap tu, ingat ikan tu pun kau jadi ya. Kan? Selalu betul saya sebut, paling tidak pun ingat tu pun okey lah, insyaAllah. Selamat berpuasa dan selamat menempuh fasa kedua dan ketiga Ramadan. Moga-moga kita bertemu dengan malam Al-Qadar. Aku liqauli hadha wa astaghfirullahal azim wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fastaghfiruh fa yaghfirul mustaghfirin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu ta'ala